infak Lailatul Qadar. Malang Qadar ni ...malang yang lebih baik daripada seribu bulan. Ada ayat kusuh dalam Al-Quran karim Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Sehinggalah kepada akhirnya. Malang yang sangat banyak kelebihannya. Orang-orang berebut. Sebab apa? Lebih baik daripada seribu bulan. Satu ringgit kita infak pada malam Lailatul Qadar. Bersamaan dengan seribu bulan. Berarti bersamaan dengan enam ratus lebih daripada duit kita. Masya Allah. Bayangkanlah kalau kita infak lebih banyak lagi daripada harta-harta kita pada malam itu kau oh tak bergebu gebulah untuk mendapat kelebihan yang dijanjikan oleh Allah dalam Al-Quran ni Masya Allah tidak akan berkurang harta yang kita belanjakan itu adalah simpanan untuk kita sendiri jadi kita ambil peluanglah untuk kita infak belanjakan harta kita pada bulan Ramadan sebab Ramadan ni setahun sekali jadi kita harap kesempatan Ramadan yang kita ada ni dah kita ambil peluang untuk kita infak kita belanjakan dan kita jadikan sedekah ataupun sumangan kita yang paling afdol untuk tahun ini pada bulan bulan Ramadan yang kita ada ni sebab kita bimbang takut-takut ini adalah Ramadan yang terakhir buat kita kalau Ramadan yang terakhir buat kita kita belum menyumbang kita belum infak daripada harta-harta kita kita bimbang kita berada di sana selepas kita bertemu dengan Allah kita akan menyesal sebab kita belum meninfakkan lagi daripada harta-harta yang kita ada insyaAllah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah saya Ustaz Mansyari daripada pembangunan Mahak Darul Quran Rusila Marang Terengganu. Alhamdulillah ni fasa ketiga kita. Jadi Itulah kita nak bina kating ataupun kafeteria makan pelajar kita di Mahak Darul Quran Rusila. Jadi untuk maklumannya kita ada kating agak uzur dan uh, pelajar kita seramai 1200 orang. Setakat hari ni kita tak, tidak boleh nak rehatkan dalam satu masa sebab kating kita tu tak, Tidak boleh menampung Jumlah pelajar Terpaksa rehat dua kali Jadi insyaAllah Ni cutting baru Yang kita bina Yang kita nak bina Kita mula Daripada bulan satu Baru ni ha, InsyaAllah Cutting ni Boleh menampung Seribu dua ratus Orang pelajar Jadi kita tengah bina sekarang ni ha, Jadi insyaAllah Tak pada penyumbang Ini adalah peluang Yang kita bagi Tak kepada penyumbang ha, InsyaAllah Peluang Yang amat berharga ini Ambil lah peluang ni Terutamanya kita Berada di bulan Ramadan di bulan Ramadan sebab bulan Ramadan ni Allah Taala lipatkan pahalanya Allah Taala gandakan pahalanya pahala yang berkekalan yang kita buat untuk anak-anak kita di madrasah Al-Quran selagi mana pelajar-pelajar kita guna sampai bila-bila pahalanya akan mengalir kepada kita walaupun kita sudah mati meninggalkan dunia ni. jadi pahala ni tetap akan dapat kepada kita insya-Allah berkekalan kita yakin duit-duit yang disumbang oleh tuan-tuan yang berada di luar sana akan jadi satu sahan akhirat yang berkekalan yang ber Ketika mana kita datang bertemu dengan Allah King lah Apa yang kita belanja Walaupun sikit Tetap pahalanya Dicatat Disipang oleh Allah Subhanallah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Uh, seterusnya sahabat-sahabat yang mengikuti uh, program Tadkirah Ramadan pada pagi yang mulia ini. InsyaAllah tajuk yang kita akan bincang pada pagi yang mulia ini Ramadan adalah madrasah untuk mencapai ketinggian taqwa. Muslimin muslimat indah rahmati alaih Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa adalah suatu sifat yang ada di dalam diri hamba yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana dengan ada sifat tersebut maka perkataan dan perbuatan hamba akan terus berjalan menurut apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Andai kata hamba yang ada sifat taqwa itu melakukan maksiat ataupun meninggalkan perkara yang disuruh maka dia tidak akan kekal melakukan perkara tersebut bahkan dia akan berhenti dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Taqwa hakikat taqwa adalah suatu sifat yang ada di dalam hati hamba. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "At-taqwa hahuna wa ila sadrihi thalath marrat." Maksud kata taqwa di sini dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan kepada dadanya sebanyak tiga kali. Begitu juga dalam Al-Quranul Al Karim ada ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Sesiapa yang memuliakan syiar-syiar Allah maka sesungguhnya ia adalah daripada takwa yang lahir daripada hati. Pada asalnya sifat takwa berada dalam hati. Dan ia adalah satu anugerah yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada sebahagian daripada hamba. Alakah beruntungnya hamba yang dianugerahkan kepada mereka sifat takwa. Namun di sana ada beberapa ibadat yang Allah Subhanahu Wa Taala telah menjanjikan bagi orang yang melakukan ibadat ini dia akan memperolehi sifat takwa. Sebelum daripada kita cerita tentang ibadat yang menghasilkan sifat taqwa suka saya sebut bahawa senya taqwa adalah pesanan Allah Subhanahu wa taala kepada generasi terdahulu dan generasi terkemudian generasi terdahulu dan generasi yang kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quranul Al Karim walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullaha Sesungguhnya telah kami wasiat, telah kami pesankan, telah kami perintahkan kepada orang-orang yang telah diberi kepada mereka itu kitab sebelum daripada kamu dan kepada kamu supaya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi takwa adalah pesanan dan perintah daripada Allah kepada umat yang sebelum kita dan juga kepada kita. Berbalik kepada apa yang kita nak sebut, di sana ada beberapa amalan yang Allah Subhanahu wa taala menjadikan Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kepada hamba yang melakukan amalan itu secara sempurna sifat takwa antaranya adalah puasa pada bulan Ramadan yang mana puasa pulang pada bulan Ramadan adalah ibadat yang apabila hamba melakukan ibadat tersebut dengan sempurna syarat dia mesti dengan sempurna Cukup syarat-syarat dia. Maka dia akan memperolehi sifat taqwa. Dan kita dapati dalam Al-Quran kalau kita baca ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang ibadat puasa ternyata ayat yang mula-mula dan ayat yang kemudian kedua-duanya menyebut tentang takwa. Ayat yang pertama Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Ya ayahal الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Wahai orang-orang yang beriman, difardukan kepada kamu berpuasa, sebagaimana difardukan kepada orang-orang yang sebelum daripada kamu. La'allakum tattaqun supaya kamu bertakwa. Jadi puasa diwajibkan kepada kita.

ثم أتم الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون كذلك seperti demikian itu يبين الله آياته للناس Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan ayat-ayatnya kepada manusia la'allahum yattaqun supaya mereka itu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulama ketika mengkaji ayat-ayat puasa daripada Al-Quranul Karim ternyata didapati pada permulaan menyebut la'allakum tattaqun pada penghujung menyebut disebut la'allahum yattaqun ini menjadi dalil yang cukup kuat bahawasanya antara ibadat yang cukup besar menghasilkan sifat taqwa di dalam diri hamba adalah ibadat puasa. Cuma tinggal lagi, kenapa kau kita dapati dalam masyarakat kita ada yang berpuasa sepanjang bulan Ramadhan tapi dalam masa yang sama dia tidak sembahyang. Kita dapati ada sebahagian daripada masyarakat kita berpuasa sepanjang Ramadhan tapi dalam masa yang sama apabila masuk syawal, habis pantang larang semua garis batasan-batasan yang telah ditapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam goblok. Yang ni sebenarnya persoalan yang perlu kita kena cari jawapan. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah berjanji di dalam Al-Quran Al Karim Allah Subhanahu Wa Taala telah sebut secara jelas dalam Al-Quran Al Karim dan Allah Subhanahu Wa Taala adalah yang paling benar bahawasanya ibadat puasa dia akan melahirkan sifat takwa. Takwa ni benda. Takwa ini adalah sebagaimana yang disebut oleh sebahagian daripada ulama uh, sebagai contoh definisi yang didatangkan oleh Sayyidina Ali takwa ini adalah al khawfu min al jalil wal amal bit tanzil wal isti'dad li yaumir rahil maksudnya al khawfu min al jalil takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Tuhan yang maha agung ada perasaan takut dalam hati kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Tuhan yang maha agung dan beramal dengan Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mana-mana larangan Al-Quran ditinggalkan, mana-mana perintah Al-Quran dilakukan. Dan al-isti'adat rahil. Bersiap untuk hari yang akan dia berpindah kepada hari tersebut, iaitu hari kiamat. Jadi, orang, -orang yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang beramal dengan Al-Quranul Karim, dan orang, -orang yang membuat persiapan untuk berhadapan dengan hari akhirat, hari kiamat, maka sudah pastinya apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala dia buat dan apa hak yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala dia akan tinggalkan. Soalannya, kenapakah ketika Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan ibadat puasa ada suatu ibadat yang cukup kuat menghasilkan sifat takwa, tiba-tiba kita dapati ada sebahagian daripada masyarakat kita walaupun mereka berpuasa tapi dalam masa yang sama mereka tidak sembahyang. Ada sebahagian daripada masyarakat kita, walaupun mereka berpuasa penuh pada bulan Ramadan, tetapi apabila habis je bulan Ramadan, terus mereka melanggar batasan-batasan yang telah dibataskan, yang telah ditetapkan, yang telah diletakkan sempadan oleh Allah Subhanahu SWT. Soalannya kenapa? Baik. Jawapannya, seluruh muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala jawabannya adalah ibadat puasanya penuh dengan kecacatan ibadat puasa dia mungkin tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ibadat puasa dia tidak sempurna pada sebenarnya jadi oleh kerana ibadat dia tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala atau ibadat dia penuh dengan kecacatan atau ataupun ibadat puasa dia tidak sempurna maka akhirnya Walaupun mereka berpuasa sepanjang Ramadan, tapi masih lagi ada. Kewajipan-kewajipan yang sebenarnya pada hakikatnya lebih besar daripada puasa, dia tidak buat. Sebagai contoh macam hak yang kita saya bagi tahu tadi. Sebagai contoh, benda sembahyang. Dia tidak sembahyang. Sama juga melanggar pantang-pantang ataupun larangan-larangan pada hari raya. Dia kata hari gaya lah kadang-kadang pada bulan Ramadan. Pulung, ha. Malang, siang hari puasa. Balang terawih, oh, lepas terawih tu, kau bergurga, bergurga bahang main ngecung. Ha, sebagai contoh, ha, dia main ngecung ni, dia ada hukum dia lah. Ada hukum. Okey, oleh kerana kita sebut bak main ngecung ni, kita kait dengan uh, melanggar benda yang dilarang, maka kita kena sebut jugalah secara ringkas, hukum main ngecung. Kalau kita baca kepada fatwa-fatwa ulama' masa kini, ternyata ulama' masa kini ada yang mengharangkan uh, ngecung secara mutlak dan ada yang mengharamkan tapi bersyarat. Baik. Jadi kesimpulan, kita pada hari ini, ngecung ni, boleh dikatakan, habis. Budak-budak uh, main belaka. Dak kira lah anak tu, anak ustaz ke, dak ustaz ke, main belaka. Ngecung. Nge jadi kalaulah, uh, begitu juga orang-orang tua, uh, pakai main ngecung belaka. Nah, jadi, kalau kita tengok mudarak ngecung ni, dia adalah mudarak dia adalah uh, benda yang tak comel uh, tapi kita rasa pandangan yang uh, lebih uh, insaf ataupun yang uh, lebih sederhana adalah mengecung uh, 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 ni bukan harang secara mutlak, bukan harang secara bersyarat. Kalau sekiranya dia beli mengecung adalah tujuan untuk menghalau babi daripada kebun dia. Sebagai contoh, maka hukum dia adalah tidak menjadi masalah. Hukum dia tak ada masalah. Ataupun menghalau kera, ataupun menghalau binatang-binatang yang Uh, boleh mengganggu ketenteraman awam Jadi kalau guna ngecung <coughs> Kita senjata tak ada uh, Kita guna ngecung uh, Jadi dia takut uh, Bila datang tu takut uh, Maka hukum dia adalah tidak menjadi masalah uh, Tapi kalaulah sekiranya Penggunaan uh, main ngecung saat ni tu uh, Sehingga mengeluarkan Wang uh, uh, Yang terlalu besar Terlalu banyak uh, Dengan Yang sepatutnya dengan duit tersebut Banyak lagi manfaat Yang lain yang boleh dia buat itu yang pertama ataupun dia main ngecung saat ni tu mengganggu orang lain siapa ke kawan hok yang tengah tidur pun kejut anak budak-budak kecil hok yang uh, tengah tidur pun kejut nyanya kemok dia okey dua yang ketiganya mendatangkan mudarat kepada diri sendiri ataupun mendatangkan mudarat kepada orang lain maka jelas main ngecung saat ni tu hukum dia adalah haram uh, tapi kalaulah uh, sekiranya tidak ada pem, uh, uh, penggunaan wang yang banyak sikit-sikit je Uh, dan tidak mengganggu orang lain dan tidak mendatangkan mudarat kepada diri tidak mendatangkan mudarat kepada orang lain maka tidak menjadi masalah sebenarnya hukum dia tidak menjadi masalah dan pandangan ni rasanya pandangan hak yang uh, lebih sederhana sebab kalau kita kata haram secara mutlak agak lah habis lah jadi kerajaan hak yang menyambut tahun baru apa, -apa semua sekali main gacung habis kena kata haram lah ke tak tang kita nak kata rakyat je haram ha, jadi masalah sekarang ni kadang-kadang hukum hanya dituju kepada rakyat jadi kepada pemerintah kepada kerajaan ah tak ada hukum pula sebenarnya hukum ni bukan hanya kepada rakyat saja kepada pemerintah pun ada hukum juga kalau pakai hukum haram kau ha, sudah jadi kalau kerajaan main ngecong kau ha tak leh kita tak leh berdiam diri kerana benda tu benda mungkar aa, jadi ada syarat-syarat dia memanglah di sana ada pandangan hak yang menutup pintu aa, secara <tuh -tuh> pakai rapat ajik lalu dah semua main ngecong tidak dibolehkan baik aa, cuma macam hak yang berkata tadilah lah kalau sekiranya cukup syarat-syarat dia maka tidaklah haram tapi kalau tak cukup syarat dia maka barulah haram dan rasanya pandangan itu adalah pandangan yang lebih sederhana jadi kalau sikit-sikit macam biasalah sikit-sikit atau biasa kadang-kadang kita ustaz-ustaz uh, ustaz -ustaz pun kadang-kadang duk tengok budak-budak mengecoh -budak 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 ingat masa kecil ha, ingat masa kecil ingat masa kecil nak cucuh juga mengecoh cucu, colok ha, mengecoh colok tak lah, apalah kita kata orang besar je mengecoh colok terakhir kali lama duk main mengecoh contoh ah, budak main mengecoh Uh, tapi nak no kayaknya masih lagi ada kenangan-kenangan manis masa menggeco dulu Jadi kalau bahka, pakai hukum haram juga uh, secara mutlak Jadi bermasalah lah sebenarnya uh, Jadi bermasalah Baik, uh, tapi walau bagaimanapun uh, Tetap kita tidak nafikan Ada pandangan yang mengatakan haram secara mutlak Baik, benda yang kita nak ceritanya Kadang-kadang kita tengok malam siang hari berpuasa Lepas tu baca Al-Quran Tapi dalam fasa yang sama Ha, pada malam hari, eh, malang malam hari, semain terawih. Ha, lepas main terawih, duk main ngecung, berlebih-lebihan, mengganggu orang. Jadi kita fikir, dah di mana kau sifat takwa? Sedangkan takwa ini adalah meninggal perkara yang dilarang dan melakukan perkara yang diperintah. Jawapannya adalah, sebagaimana hak yang kita cerita, yang pertama sekali adalah, mungkin ibadat puasa dia tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan mungkin ibadat puasa dia tidak sempurna dan ada juga kemungkinan yang ketiga sebenarnya ibadat puasa dia sempurna dan sebenarnya pada hakikatnya ada pada diri dia takwa tetapi setiap hamba Allah Subhanahu wa taala yang selain daripada nabi dan rasul dia tidak terlepas daripada melakukan kesilapan bukanlah bermakna orang yang ada sifat takwa dia tidak pernah silap tidak begitu bahkan orang yang ada sifat takwa juga tersilap cuma perbezaannya orang yang ada sifat takwa dia akan memperbaiki balik kesilapan tersebut. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menceritakan di antara sifat orang yang bertakwa adalah walladzina idza fa'alu fahisatan aw zalamu anfusahum dzakarlallah fastaghfiru lidzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu. Allah Subhanahu wa taala menceritakan antara sifat orang yang bertakwa adalah orang yang apabila dia melakukan kesalahan maka Uh, dia terus beristighfar meminta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan lam yusirru ala ma faalu mereka itu tidak kekal uh, mereka itu tidak meneruskan uh, apa hak yang mereka itu telah buat jadi maksudnya maksiat hak yang dilakukan dia berhenti dia tidak meneruskan maksiat tersebut Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala jadi madrasah Ramadan Ataupun bulan Ramadan adalah madrasah yang uh, cukup besar melahirkan insan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Andai kata kita melakukan puasa pada bulan Ramadan tapi kita rasa diri kita tidak ada takwa, maka sebenarnya perasaan diri kita tidak ada takwa pun ada sebenarnya adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita rasa eh apa, apa aku tak ada takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan aku puasa molek dah aku jaga molek dah sebelum daripada puasa tu aku belajar dah fik puasa benda hak yang sepatutnya aku buat, benda hak yang sepatutnya aku tinggalkan. Lepas tu dalam bulan Ramadan aku jaga sungguh pandangan mata aku jaga. Tapi lepas daripada Ramadan ataupun pada bulan Ramadan sendiri ada juga maksiat-maksiat tertentu hok yang uh, tak boleh tinggal. Lepas tu mari mikir, eh ibu apa puasa aku tidak melahirkan sifat takwa. Okey, mari mikir. Ada kesedaran dalam hati. Sebenarnya ada kesedaran dalam hati. Itu adalah anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana antara uh, alamat antara tanda orang itu mempunyai sifat takwa adalah apabila dia melakukan kesilapan maka dia terus ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dia terus kembali kepada Allah Subhanahu wa taala itu juga termasuk dalam orang yang mempunyai sifat takwa yang dibimbangi adalah ketika mana dia berpuasa puasa dia penuh dengan kekurangan puasa dia tidak menghasilkan sifat takwa dia tidak sedar bahawasanya tidak ada sifat takwa pada diri dia. Dia tidak sedar, dia melakukan kesilapan. Dia tidak sedar, dia penuh dengan kekurangan. Kita kalau kita ada kekurangan dan kita sedar, kita ada kekurangan yang mana kesedaran itu menyebabkan, mendorong kita, membangkitkan hati kita untuk kita berubah, maka sebenarnya itu adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sementara kita masih lagi berada pada bulan Ramadan. Kita berada pada penghujung Ramadan. Maka kita perlu lebih memperbaiki ataupun kita perlu membaiki ibadat-ibadat puasa kita supaya ibadat puasa yang kita lakukan dapat melahirkan sifat takwa. Selami muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang bertaqwa sudah pastinya adalah orang yang paling beruntung. Tidak ada orang yang lebih beruntung berbanding dengan orang yang bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Hamba Allah ta'ala yang paling beruntung adalah hamba Allah subhanahu wa ta'ala yang ada sifat takwa. Sebab dia, Sebab dalam Al-Quranul Al Karim, Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang bahawasanya syurga telah disiapkan kepada orang yang bertakwa. Sebagaimana Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Al Karim وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضِ وَعِدَّةِ لِلْمُتَّقِينَ Allah Ta'ala menyebut dalam Al-Quran Al-Karim hendaklah kamu bersegera إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ kepada keampunan daripada Tuhan kamu hendaklah kamu bersegera kepada keampunan bulan Ramadan, bulan keampunan orang yang berpuasa pada siang hari dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dosa-dosa yang lepas orang yang melakukan qiyamul lail pada malam hari dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan maka Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosa dia yang telah lepas orang yang melakukan qiyamul lail pada malam lailatul qadar dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan Allah Subhanahu Wa Taala mengampung segala dosa dia yang telah lepas Ramadan yang sebelumnya hingga kepada Ramadan sekarang menghapuskan dosa-dosa yang dilakukan di antara keduanya sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam sebuah hadis. Baik. Jadi Allah Taala menyebut dalam Al-Quran hendaklah kamu bersegera ke, kepada keampunan daripada Tuhan kamu dan hendaklah kamu bersegera kepada kepada syurga Allah wa jannatin arduha as-samawati wal ard yang mana lebarnya luahnya syurga Allah Taala luah bumi dan tujuh petala langit Allah luahnya kita tepat kita ni Terengganu saja kita dah habis lagi siapa? bukan semua langkah kita siapa setiap uh, di bumi terengganu dak kata bumi terengganu lah dia ego hak yang kita duk orang hak yang duk dia ego marang bukan semua kampung-kampung dia ego makan hak yang pernah dia langkah tetapi cuba bayangkan syurga dapat seluas langit dan bumi Allah Subhanahu taala bagi kepada dia yang mana syurga itu di, disiapkan untuk siapa uiddat telah disiapkan syurga itu lil muttaqin kepada orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sementara kita masih lagi berada pada bulan Ramadan, khususnya lebih-lebih lagi kita berada pada penghujung Ramadan, maka perbaikilah ibadat puasa kita supaya ibadat puasa kita lebih sempurna dan ibadat puasa yang lebih sempurna pastinya akan melahirkan takwa yang lebih sempurna, akan melahirkan ketakwaan yang cukup-cukup tinggi. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di samping kita berusaha untuk menyempurnakan ibadat puasa kita, jangan kita lupa bahawasanya kita mesti sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan mesti kita kena mengaku di hadapan Allah Subhanahu wa taala di atas kecuaian-kecuaian kita di dalam melakukan ibadat. Jadi kita mengaku kepada Allah Subhanahu wa taala kita mengaku kepada Allah Subhanahu Wa Taala tentang kecuaian-kecuaian dalam kita melakukan ibadat. Dan doa kita. Kalau tidak pandai doa berbahasa, dalam bahasa Arab, doa dalam bahasa Melayu. Sebelum daripada kita minta, biarlah kita mengaku, Ya Allah, bahawa senya aku mengetahui. Aku berpuasa, walaupun aku berpuasa pada hari ini, sampai ke hari yang ke uh, 20 lebih dah pada bulan Ramadan, dan aku mengetahui setiap hari aku berpuasa penuh dengan kekurangan. Tapi tetap, aku melihat kepada rahmatmu, Ya Allah aku melihat kepada anugerah daripada ya Allah maka engkau terimalah amalan aku yang penuh dengan kekurangan ini jadi kita merayu kepada Allah Subhanahu wa taala dalam doa-doa kita di tengah-tengah malam agar Allah Subhanahu wa taala menerima ibadat puasa kita apabila ibadat puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala maka akan lahirlah sifat taqwa dalam diri kita maka apabila ada sifat taqwa dalam diri kita maka ada kekuatan untuk kita melakukan apa yang diperintah meninggalkan apa yang dilarang dan amalan-amalan kebaikan hak yang kita buat hak yang lain juga akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala hanya menerima daripada orang-orang yang bertaqwa saja sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam al-Quranul Karim innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala hanya menerima daripada orang-orang yang bertakwa. Uh, semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kepada kita sifat takwa. Dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala memaafkan segala kesilapan dan kesalahan kita. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menerima ibadat puasa kita yang penuh dengan kekurangan ini. Allah Subhanahu Wa Taala a'la wa adam sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin soalan ada tambah tentang zakat. Ah. Zakat nak tak? Jadi uh, tiga ekor lembu dan empat puluh ekor kambing. kita uh, tanya kalau dah sinap soalannya macam mana kita nak keluarkan zakat? Adakah kita bagi lembu itu seekor pada seorang asna atau kena sembelah yang bagi pada orang? -orang? Baik. Uh, terima kasih kepada Ustaz Mam Belaga. Sebenarnya Ustaz Mam Belaga ada Uh, dalam majlis kita ni uh, Tuk ngulu di belaga lah. <laughs> Baik uh, Berkenaan dengan masalah zakat binatang Ambo pun malam tadi pun uh, Bukan malam tadi Dua, dua hari lepas pun ada orang tanya uh, Bak zakat binatang uh, Jadi zakat binatang ni banyak-banyak soalan Pada tahun ni uh, Sebelum ni jarang je uh, zakat binatang orang tanya Tahun ni banyak orang tanya bak zakat binatang Baik uh, Jadi masalah uh, Dia tanya lembu dengan kambing dia zakat binatang hanya melibatkan zakat, binatang al-an'am sahaja iaitu unta, lembu, kambing uh, kerbau masuk dalam kategori lembu lah biri-biri masuk dalam kategori kambing kat kita unta tak ada jadi hak yang ada lembu dengan kambing ok kalau lembu uh, nisab uh, bagi lembu adalah 30 ekor uh, apabila orang tu memiliki 30 ekor lembu uh, dan cukup setahun wajib dia kena keluar tabi' i. tabi' i ni adalah seekor lembu jantan yang umur dia setahun Lepas tu lembu apabila naik kepada 40 ekor uh, jadi cukup 40 ekor maka wajib kena keluar musinah. Musinah ni adalah seekor lembu betina umur 2 tahun. dia kalau 30 ekor seekor lembu jantang umur 1 tahun Kalau uh, 40 ekor seekor lembu betina umur 2 tahun. Baik. Uh, itu bak lembu. Manakala kambing pula apabila cukup 40 ekor dan cukup setahun wajib dia kena, kena keluar seekor kambing yang cukup umur. Baik. Uh, kami tak ada masalah nak keluar jatang ke nak keluar tina pun tidak menjadi masalah yang penting kena cukup umur uh, kalau biri cukup umur dia setahun uh, ataupun bersaling gigi sebelum daripada setahun kalau kambing cukup umur dia dua tahun itu menurut pandangan muatamak namun ada pandangan yang kedua mengatakan cukup setahun pun uh, sudah kira cukup umur okay. uh, apabila seorang tu dia Player lembu dan cukup syarat-syarat dia dia ada syarat-syarat lah uh, syarat antaranya syaratnya mesti kena saimah saimah ni maksudnya binatang itu Uh, di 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 benda bukan ma'lufah Ah uh, Sa'imah ni binatang itu uh, dia kita lepas dia di padang ragut yang harus. Kalau kita perlu mengeluarkan perbelanjaan untuk uh, makanan dia maka tidak wajib keluar zakat. Uh, dia mesti kena sa'imah. Okey di antara syarat dia adalah kaunuhu kauluhu sa'imah. Baik. Jadi katakanlah uh, dia pegang lembu san itu pada di ladang-ladang sawit sebagai contoh. ataupun kami ladang sawit tanpa perlu mengeluarkan perbelanjaan untuk pemakanan binatang tersebut apabila cukup nisab dan cukup haul wajib dia kena keluar zakat. Okey, katakanlah uh, kambing dia ada 4 ekor, wajib dia kena keluar 1 uh, kambing. Ataupun lembu ada 3 ekor, wajib kena keluar 1 lembu jantan umur setahun, masuk tahun yang keluar. Soalangnya, bagaimanakah cara dia nak bagi kepada fakir miskin? Baik. Uh, adakah dia kena sebelah ataupun bagi hidup jawapan ni adalah bagi hidup bukan bagi sebelah. bagi hidup dua ekor bagi seorang uh, kalau ramah, boleh bagi dua orang ataupun tiga orang ah uh, tu uh, begitu cara dia uh, jadi kita bagi bagi hidup uh, cuma dia boleh juga atas pandangan sebahagian daripada ulama uh, iaitu dalam pandangan mazhab hanafi adalah kita mengeluarkan nilai yang boleh dalam mazhab hanafi tapi pandangan majoriti ulama uh, zakat binatang mesti kena keluar binatang uh, jadi atas uh, seco saat ni tu kita bagi kepada seorang fakir miskin. Uh, tu cara hak yang paling mudah sekali. Allahu a'lam. Satu kalau orang buat puasa majlis buku puasa tu boleh tak? Okey. Orang buat majlis buka puasa dengan lembu zakat boleh ke tak? Kita nak kata boleh ke tak ni kita kena tengok. Tengok lagu mana? Adakah orang hak yang buka puasa saat ni tu asnaf ataupun tidak? Uh, buk, buk, dia sebenarnya bukan orang yang buka puasa saat ni tu asnaf. Baik, ada yang asnaf, ada yang tidak. Okey, cara dia kini cara dia. Cara dia bagi kepada fakir miskin. Nah, uh, bagi kepada fakir miskin. Lepas tu, apabila bagi kepada fakir miskin saat ni tu. Contoh kita kata ada ahli jemaah masjid kita, dia memang fakir miskin. Okey, bagi lembu kepada dia. Untuk dia terima zakat. Nah, uh, lepas tu, bagi cadangan dia kepada dia. Ah, uh, boleh tak? Uh, awak, bagi cadangan. Bukan kata paksa tak. Bagi cadangan. Boleh tak? Kalau kita, buat jamu lembu ni buat buka puasa boleh tak? Ai dia kata tak boleh. Am orang bagi zakat kambe ni. Am nak pelaga ataupun nak jual. nak beli butuh Okey, tu pasal dia lah. Ha, tapi kata memang ha, hamba pun tak ada lembu. Uh, dan hamba pun nak buat khairat lain tak ada dah. Kebetulan orang bagi zakat lembu ni, Boleh nak buka puasa mana nak wui lah. Okey, tak ada masalah dah. lah ha, tu cara dia. Allahu a'lam.

zakat ni diambil daripada orang kaya. Dari kalangan mereka itu dan diberi kepada orang fakir. Okey. Yang pertama kena faham tu khadu min aghniyain diambil daripada orang kaya. Itu pada asalnya. Jadi zakat hanya dikenakan kepada orang kaya. Orang kaya hak yang diwajibkan zakat. Sebab itulah zakat dia ada nisab. Sebab untuk menentukan kaya dia. Lepas tu ada haul. Kerana orang yang memiliki harta yang cukup nisab sehingga dalam tempoh setahun masih lagi ada maka bermakna orang itu kaya. Baik, melainkan harta-harta tertentu sebagai contoh tanaman, buah-buahan waktu tidak disyaratkan haul. Hanya cukup apabila datang kita tuai, kita ambil, kita petik, cukup nisab, maka wajib kena keluar zakat. Nah, sebab Uh, uh, pokok ni uh, benda uh, tumbuhan ataupun buah-buahan uh, dia dikirakan kaya dah apabila orang tu dapat hasil cukup disop cukup disop ni bukan sikit lah uh, cukup disop bukan sikit lima ausuk satu wasak 60 gantang jadi kalau lima ausuk 300 gantang oh, jadi 300 gantang ni bukan sikit lah banyak lah uh, dia boleh makanan tu siapa ke Uh, benda buah-buahan 300 tu gatang tu. Bukan sikit banyak sebenarnya. Okey. Jadi pada asalnya dia ambil zakat daripada orang kaya. Dia beri kepada orang fakir miskin. Uh, binatang. Mah perok. Begitu juga simpanan. Tidak dikatakan seorang itu kaya, mereka kena cukup dua syarat. Syarat yang pertama cukup nisab. Syarat yang kedua mesti kena cukup haul. Nisab sekarang lah ni, pada asalnya pengiraan 85 gram emas Itu pada asalnya 85 gram emas Walaupun ada sebahagian ulama' fiqh uh, Mengatakan kena kira uh, Benda pengiraan perog Tapi perog sekarang ni memang Harga, harga cukup murah perog sekarang lah ni Kalau kira perog Orang ada PT 4000 pun kira cukup nisab dah Lebih kurang uh, Perog murah Jadi kalau emas ni lebih kurang dalam 21 ribu Lebih kurang lah jadi kalau orang tu ada PT 21 ribu dan duit saat ni tu dalam milik dia selama setahun tak luak pun daripada 21 ribu maka dikira kau orang tu orang kaya barulah wajib dia kena keluar zakat tapi kalau orang tu simpanan memang tak ada jadi kalau makan tu boleh simpan puluh iya pun sebulan puluh iya je sebulan 10 iya je sebulan boleh simpan mungkin lima puluh 50 lima puluh 50 sebulan tu pun lima puluh sebulan kalau orang ajak pergi kenyai habis gitu je piti sebagai contoh jadi, hutu bukan sebenarnya bukan orang, orang kaya. Golongan tersebut sebenarnya tidak diwajibkan zakat. Okay, kita boleh contoh contoh uh, masalah uh, simpanan. Katakanlah orang tu kerja, setiap bulan dia boleh gaji. Lepas tu dia boleh simpan RM500. Uh, 500 tu banyak dah musim ni. Eh musim ni jeng, ni orang kurang fitih. Tetap ni orang nega. Tahu ni orang nega mepeh berlaku. Orang nega. Uh, tahu tak kena ikan bilis, tak tahulah. <tuh> uh, sabar. Uh, mungkin... Uh, naik. jadi kebanyakan orang nega lah ni, jeng lah ke lah ni. Baik, barang mahal, Orang ada piti kan ni. Jadi kata kalau boleh sepang, lima ratus sebulan. Lima ratus, lima ratus, lima ratus. Okey, setiap bulan lima ratus. Dua bulan seribu. Okey, sepuluh ribu. Dah, dah kira lagi haul sebab dah cukup nisop lagi. Siapa ke bulan ni cukup dua puluh satu ribu. Contoh. Okey, bermula bulan ni, bermulanya pengiraan haul. Kalau masih lagi ada, dua puluh satu ribu siapa ke setahun, maka wajib dia kena keluar zakat sebab cukup nisab dan cukup haul. Okay, Wallahu alam. Berkenaan dengan masalah zakat uh, gaji ataupun zakat pendapatan, maka mas masalah ni ada perbincangan di kalangan ulama. Majoriti ulama tidak me mewajibkan zakat pendapatan. Majoriti bukan majoriti ulama dulu, bukan majoriti ulama muasarah tidak mewajibkan zakat pendapatan namun ada sebahagian daripada ulama masa kini antaranya Dr. Yusuf Al-Qardawi rahimahullahu ta'ala wa jazakumullahu anna khairah wa askanahu fasiha jannatihi wa ghafarallahulah dan ada beberapa orang yang sependapat dengan beliau mengatakan wajib zakat pendapatan dengan syarat-syarat tertentu. Setiap kaji setiap kali boleh uh, gaji, uh, keluar ke zakat. Setiap kali boleh gaji, uh, keluar zakat itu pandangan Syekh Yusuf Al-Qardawi uh, tetapi uh, Kadang-kadang daripada sudut pelaksanaan penuh dengan kekurangan. Sampai ke ada sebahagian daripada orang-orang uh, yang bekerja, yang jelas mereka itu sebenarnya bukan dalam kategori orang kaya, tapi tetap dicabut juga zakat pendapatan. Sampai ke, huh, uh, sports, dia cukup-cukup je, cukup-cukup. Cukup-cukup. Uh, Lepas tu silap lapuk langgol lapu merah hari tu, Kena samang, da -da -witi dah witi oh, tau. Dia samang. Baik. Tiba-tiba uh, dia -tiba ambil zakat daripada dia. Jadi daripada sudut pelaksanaan bermasalah lah uh, itu pandangan Syekh Yusuf Qurdawi lah dan beberapa orang uh, ulama yang sependapat dengan beliau Allah Subhanahu Wa Ta'ala ada wa ada ada soalan lain tak ada dah ada ada lagi ya ya yeah, yeah. mungkin berkaitan dengan tajuk kita untuk pagi ya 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 jadi selama berlangsungnya Ramadan sama masuk ke tinggal tiga ada belum ada seseorang yang belum mengasih tu kemanisan duduk di dalam bulan Ramadhan. Dan dia tak tahu dah cari macam mana sebab dia pagi puasa, malam ni dia buat karya yang tak berjaya. Baik. Jadi ada sebahagian daripada orang walaupun duduk pada akhir dah Ramadhan tapi masih lagi belum merasai kemanisan berpuasa. Uh, dia dah, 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 tak ada arah dah nak buat. Macam mana lagi untuk mendapat kemanisan berpuasa pada bulan Ramadhan? Uh, dan disebut juga dalam soalan saat ni mungkin pada malam hari ada benda yang dilarang dia buat. Okey. Dia sebab dia sebenarnya kita tidak dapat merasa kemanisan berada pada bulan Ramadan. Sedangkan Allah Subhanahu Taala sebut dalam Quran ala bi tatma'innul qulub. Ketahuilah dengan mengingati Allah hati jadi tenang. Allah Taala bagi ketenangan kepada orang hak yang mengingati Allah Subhanahu Taala yang berzikir termasuklah zikir adalah berpuasa sembahyang. Tapi kenapa dia tidak merasa kemanisan tersebut? Jawapannya adalah kerana maksiat. Apabila seorang itu melakukan maksiat, nu kita fi qalbihi nuktatun sauda kata Rasulullah, diguriskan di dalam hatinya satu gurisan yang hitam. Apabila gurisan hitam ada dalam hati, menyebabkan dia tidak dapat rasa kemanisan yang ada di dalam berzikir dalam ibadat. Sebagaimana orang yang sakit walaupun makan nang tu makanan tu minum mang tu sedap lagu mana pun kita akan rasa sedap. Kita apabila kita sakit, hidang makanan Hok yang sedap lagu mana pun kita tidak akan rasa sedap. Air sedap lagu mana pun kita tidak akan rasa sedap apabila kita sakit. Tapi bukan salah kepada makanan, rupanya salah kepada kita. Maksudnya ada penyakit pada diri kita sehingga kita tidak dapat mengecapi kemanisan tersebut. Okey, bagi orang Hok yang tidak mengecapi nikmat kemanisan berada pada bulan Ramadan sama ada sedikit ataupun banyak antara caranya yang pertama sekali adalah dia beristighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubat nasuha yang keduanya adalah dia cuba memperbaiki ibadat puasa dia yang ketiganya adalah berdoa kepada Allah agar Allah taala terima ibadat tersebut cuma orang hak yang kita, di hak yang kita dalam persoalan saat ini sebenarnya dia sedok ataupun tidak ada dok satu anugerah yang Allah taala bagi kepada dia walaupun dia tidak rasa kemanisan dia anugerah ada kesedaran kesedaran bahawa dia tidak merasa kemanisan ada kesedaran kesedaran sebenarnya itu adalah anugerah kerana dia kerana dengan kesedaran tersebut dia akan cuba uh, ataupun dia akan merasakan diri dia ni penuh uh, bersalah uh, diri dia adalah seorang yang banyak kekurangan banyak dosa yang mana perasaan tersebut akan membantu dia untuk dia memperbaiki kesilapan tersebut. Allah wa ala. Okey, Abi Dai. Okay. Ada tak ada lah. Okey, Allah Subhanahu wa taala ala wa alam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin.